Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimun hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahin aliyin azim. Wa la hawla wa la quwata illa billahin aliyin azim. Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhan arifin waj'al a'malana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna ilman nafi'a warzuqna fahman sahiha ya rabbal alamin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Pia tak leh lagi ya apa keping lagi. Tak leh. Tak apalah hak tu. Hak ni ngaji ni. Tema sore. Apa nak print semula. Lagi insyaAllah. Bukan print dah tak apa lah. Hot ni kita nak baca bukiyah tadi. Nak kena bulu. Bulu yang tumbuh pada muka. Itu nama-nama dia apa tu hak wajib kena sabar maka tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Tupu kita dululah. Kata musannif rahimahullah. Mana ha faslun yang ketiga. Faslun bermula fasal yang ketiga. Bermula fasal yang ketiga yakni daripada empat fasal. Nak kecek masalah muafiq ni nak kecek empat masalah, empat fasal lah kita panggil. Apa dia fasal yang ketiga ni? Ialah masail beberapa masalah masail yang diittifaq ittifaq disepakati atasnya atas masail tu atas masalah tu. Jadi ulama sepakat masalah ni hukum supo maknanya pakat kira lagu tu belaka hukum. Ulama semua pakat kiasa yang mana sepakat. Tapi kena kaitlah dengan dalil yang ada depan tu. Di itipok yakni di antara ulama mutaakhirin. Nak bahagut tu. Di antara ulama mutaakhirin. Dari kalangan ulama mutaakhirin. Di antara ulama belakang. Ulama belakang ni kira lepas Imam Nawawi Rafi'i mari ni. Termasuk Ibnu Hajar, Syekh Ramli apa semua. Tu demo tu tu masuk lemu takhirin apa panggil hukum hak pakat teda ni mana tik dia kata dan ada di sana ada lagi di sana. Di sana tu di mana? Yakni dalam kitab fiqh ataupun pada masalah muwafiq kita boleh buat gitu. Dan ada di sana yakni pada masalah muwafiq ataupun dalam kitab fiqh. Bila kita buka kitab fiqh terutamanya masalah muwafiq ni ada di sana tu beberapa masain beberapa masalah-masalah. Masalah mana? Mengenai masalah mengenai yang bersakut paut yang bersakutan atau mengenai masalah yang mengenai masalah yang bersakutan dengan muwafiq. Masalah berkecek masalah muafiq. Masalah yang bersakut ter berkait ter dengan orang muafiq. Ngaji dah dulu muafiq. Orang hak pesing sempat berdiri bersama imam sekadar masa hak teluh nak baca Fatihah. Berapa winati? 20 detik, 20 saniah, 20 saat, 20 winati kan panggil. Ha tu tu. Orang tu orang muaf apa? Muafiq. Maka di sana ada masalah kaitan dengan orang muafiq. Masalah mana? Sifat pada masail. Masalah yang tidak
berlaku padanya oleh khilaf. Masalah yang tidak berlaku padanya pada masail, masalah yang tak berlaku pada masalah tu, tak berlaku oleh khilaf, oleh berselisih. Tak ada berlaku selisih dak? Tak ada selahing dak? Selisihan-selisihan tu selahing dah tu. Selahing tu tak ada, tak jadi berselisih dak? Sepakat molek ya kata. Tak berlaku khilaf. Kecek mudah, maksud yang berlaku sepakat lah lah. Dia tak berlaku khilaf, berarti berlaku sepakat teh. Kira kot tu. Bila tak khilaf, itibak. Gitu. Jadi muafakat. Tak berlaku oleh khilaf. InsyaAllah kitab ni payah kat ni. Nak cari ya. Kita nak print insyaAllah. Bukan nak print. Nak scan. Nak scan tu buat PDA. Buat PDA tu, kita upload masuk. Load masuk. Biar orang boleh load PDA tu. Maknanya orang jauh-jauh pun dia boleh load. Print tu baik. InsyaAllah kena print dah nak apa. Ya boleh buat scan. Scan boleh scan, print. Lepas tu apa dia copy. Tak ada kesan. Tapi tak boleh tie banyak-banyak lah. Ya sebab apa? Kena print ni halo. Ya kena tie hok besar tu. Kena print ni kau dah tie keping dua tu boleh. Gaduh-gaduh. Tu insyaAllah orang jaya tu ada susah nak dapat cari kitab. Tak ada palah pun tak ada. Dia pun cari kena mari hubung dengan ibu bapa dala ni. Palah pun tak ada. Takut ada dah hal ni. Wallahu a'lam lah. Maka kata dia masalah yang tidak berlaku padanya pada masa'in tu. Jadi kita ni mula-mula masuk dala pun bahawa kita ambil masuknya. Ya gitu mung mana tahu. Bayar thai. Tak buat klik. Tak buat klik. Lepas tu mula nak we kata okay sebar. Ya dia sama. Gitu. Yang tidak berlaku padanya oleh khilaf. Tak berlaku khilaf antara. Tidak berlaku tu antara kebanyakan ulama mutaakhirin. Antara kebanyakan ulama yang terkemudian. Orang panggil ulama mutaakhirin. Dobik lagu mana ulama mutaakhirin tulis itu, yakni ulama yang terkemudian, ulama yang terkemudian daripada Imam Nawawi dan Imam Rafi'i. Imam Nawawi, Imam Rafi'i. Tu lepas pada kedua tokoh ni, lepas daripada dua orang ni ulama kedie orang panggil mutaakhirin belako, ulama fiqh dalam mazhab Syafi'i, ulama hok kedie. Berarti belum pada dua datuk ni, belum daripada Imam Nawawi, daripada Imam Rafi'i orang panggil ulama mutaqaddimin. Jok pada Imam Syafi'i tu orang bagi anak murid Syafi'i nyak sebelum Timur Nawawi Rafi'i ni, Allah tu panggil mutaqaddimin, ulama mazhab Syafi'i hok dulu, pokcuk dulu. Berarti pokcuk lah ni sekarang lah ni ulama apa? Akhirin berlaku, hujung berlaku dah. Nak hadap kok nak habis. Tu. Jadi maknanya Imam Nawawi dan Rafi'i inilah jadi sakat teh orang okay, panggil. Buat sakat teh. Patu soalannya, hei patu panah-panah wak sekat orang. Okay. Yo tu yang masuk lah. Hak mana? Tu. Rafi'i Nawawi tu lah. Panah-panah sekat orang. Okay. Orang tuak dulu. Puak kemah dia. Paya masuk lah. Cuk mana? Khilaf pula dah ulama. Sengah kata. Masuk lah. Cuk dulu. Ya sekat orang. Okay. Puak dulu. Puak datang. Tapi ya masuk lah. Cuk dulu. Sengah kata. Ya masuk lah. Cuk kemah dia. Khilaf. Tak apalah. Hak tengah tu paya. Nak kira. Despada tu payah lalu. Hari ni masuk nak Malaysia ke sebagai golok dah. Lek golok tu Sungai Tabar tu ayah tu cuk tu. Ya tengok lek ni male lek ni sia. Ha tak ayah lek. Dok khilah tak ada apa lah hak tu.
Imam Ghazali, hak tu mutaqaddimun. Imam Haramat mutaqaddimun, mereka mengelakkan dia tu. Bagi nak mudah. Nak mudah sebab gapo? Sebab gapo? Dia sepo salah dengan kolah tu. Kau rapat dengan Imam Syafi'i, dia panggil puak ni puak hok big eh. Puak hok besar. Puak dia dengan Tok Guru ni. Dia dengan Tok Guru ni, puak hok dengar cakap pada Tok Guru dah. Ha, dia tahu murak guru dia. Guru dia kecek lagu ni tu, maksud lagu ni. Patua hok tu baik daripada anak murid dia tu, soalnya tak kemah lah. Orang panggil kejak lagi. Lepas tu bila cucu, kalau kau cucu, ya kau kurai dah. Kalau kau cicek, kau kurai dah. Cocok, cacak, cocok. Haa, kau kurai. Lepas tu buat lagu mana? Untuk nak dia dibagi mudah. Puak dulu, puak ke dia ni. Ya kadang-kadang dia tak serupa. Sebab apa? Sebab dia berlaku ni. Masalah, benda berlaku tak serupa. Masa dulu, masa lain tak serupa dah. Masa Tok Dala dengan masa kita tu beza dah. Belum ada Tok Dala tu beza lagi. Suasana pada masa tu. Dan hukum tu baik dia tak support. Ha, hukum orang lain ni orang dulu tak payah lah supaya benda hak baru berlaku lah ni. Eh. Kita nak ambil petua mana pada orang dulu? Ya tak ada. Ya tak ada. Bila tak ada, ya kena sepakat dengan puak belakang ni. Pada kira lagu mana puak dulu puak belakangnya. Ha, awak secak. Puak lagi. Ni puak belakang dah. Orang dulu tak ada kata ni. Puak belakang je ni kata. Faham tak? Kalau tak ada sepak, kalau tak ada sakat ter itu, tak tahu tak puak mana dulu puak mana kiri eh. Kalau tu buat juga puak dulu puak kiri. Haa, tu. Faham tak eh? Tidak. Nampak dah. InsyaAllah. Ming kata aku reti lama dah. Tapi aku buat seah gitu je. Buat tanya je. Buat tanya nak orang lain reti katik. Katakan ada khilaf antara kebanyakan ulama mutaakhirin. Apa tu? Imam Ibn Hajar, Imam Ramli tu masuk dalam puak ni? Puak mana? Imam apa? Syekh Zakaria Al-Ansari. Itu masuk dia buat kedia belakang tu. Tu kedia belakang dah tu. Hebat tak mana pun tak stani orang dulu. Tak tupai orang dulu belakang. Berjasak orang dulu belakang. Haa tu. Menawi gapo tu. Tupai jasak Imam Ghazali buat tu belakang. Dia buat. Kalau buat tu tak tolong sambung mari. Tak sapa ke buat tu. Buat ni. Eh tak? Maksud dia. Kila antara kebanyakan ulama mutaakhirin. Tapi berlaku khilaf tu kalau tak kena, tak kena. Jadi masalah yang tidak berlaku padanya oleh khilaf antara kebanyakan ulama mutaakhirin, tidak berlaku tu pada hukum yang tersebut. Tak berlaku, tak luk pada tidak berlaku tu. Tidak berlaku pada hukum yang tersebut. Yani hukum orang muafiq yang tersebut. Orang muafiq yang tersebut pada hukum yang tersebut. Tersebut di mana? Tersebut pada fasal yang kedua itu. Tak luk situ. Tersebut dah pada fasal yang kedua. Lihat dah dulu. Fasal pertama kecek takrih. Eh? Fasal kedua kecek hukum. Orang muafiq ni hukum ke apa? Wajib kena sepenuh Fatihah. Lepas tu di ma'ah tinggal, tiga rukunnya panjang-panjang dah. Ma'ah tinggal. Boleh ketinggalan tiga rukunnya panjang-panjang. Ha, tu hukum dia. Maka di hukum yang disebut pada pasal kedua ni, ada khilaf lagi antara ulama mutaakhirin. Ha, tu tengok. Dan kepadanya, kepada masain tu, kepada masalah tu, masalah hak tak berlaku khilaf ni lah. Kepadanya, kepada masain, kepada masalah yang tak berlaku khilaf. Kecek mudah kata, masalah hak sepakat siap ni. Masalah ni lah, kepada masalah ni, telah isyarat. Ha, ni kepada takluk, kepada isyarat di belakang. Jadi telah isyarat kepadanya, kepada masalah.
Hak ulama sepakat tak ni tu? Siapa dia isyarat? Mengisyarat? Apa isyarat eh? Isyarat ni memberi ke apa? Isyarat ni ke apa? Tunjuk dengan cara apa nak kata? Tidak terang. Tunjuk dengan cara sulit. Tunjuk dengan cara sulit. Orang panggil royak tak ada jelas. Dia tak ada terai-terai dah. Kecek siring panggil. Kecek dengan cara sulit. Kena perhati benar, kena korek benar baru pahal. Kalau tengok dengan cara zahir, tak reti. Orang panggil nak sini kot tu, ya sini kot tu. Dia panggil isyarat. Sebab tu orang cerdik je pada yang isyarat ya. Baik tu dah. Orang yang berakal tu cukup dengan isyarat. Az-zakiyu yakfihil isyaratu ya dah. Takfihil isyaratu. Memadakan dia oleh isyarat. Orang cerdik ni pada isyarat yang reti dah. Orang bodoh terai pun tak nak reti. Baik tu dah. Pada isyarat ya. Kecek sini-sini ya. Faham dah. Tu. Nampak tak? Tu orang panggil isyarah. Jadi dia kitab Hasyah Daud sebut dalam Bahjatul Mardiyah ni, ya kecek lagu ni, tapi dalam cakap Hasyah Daud tu kita reti. Sepakat lima masalah ni. Reti bagi. Ya tak royak betul-betul. Dia tak payah betul-betul. Dia kata. Kepadanya telah isyarat oleh Syekh Daud Al-Fattani rahimahullahu ta'ala. Tok Syekh Daud kita. Ya isyarat. Isyarat di mana? Isyarat tu di dalam kitabnya. Kitab tu. Dalam kitabnya, kitab bagi Syekh Daud. Hak bercara masalah muafiq masbuk kah. Kitab yang nama apa? Al-Bahjatil Mardiyati ataupun Al-Bahjatu pun tak apalah. Al-Bahjatul Mardiyatu. Nama dia Bahjah Mardiyah. Duk di belakang pada Musalli dah. Lepas pada Musalli, dia tak belakang lah. Dah bawa balik kecek bak semaya dah. Ingat tak mi? Itu Musalli kota duk pergi. Nanti kita baca. InsyaAllah Musalli Parida penawar nak baca Rabih tiga tu. Waktu mesti dah. Bila sudah wala tu. Nanti sudah. Jadi tiga buah moda tu tak boleh tinggal. Tiga tu orang panggil moda. Moda. Kalau boleh tiga tu lucu moda lah duk ponok. Lepas tu lain pada tu labah lah. Okay. Tak lama dah. Kitab pun tak ambil siapa ke boleh tepek mozek ya. Tak apa dah tepek mozek. Lepas tu jalan api lebih kurang. Tu je. Lepas tu akan kipal lebih kurang tak apa. Ada dah kau buat lagi ya. InsyaAllah lah. Kitab pun siapa mari dah ni. Bawa lah kitab penawar musalli apa. Faridah apa. Buat naik. Buat naik. Ini buat kelip. Gitu. Jadi tiga buah tu seolah-olah nak buat. Kadang-kadang kita orang duduk dalam tak ada lampu lagi dua tiga buah tu. Maju kita usah-usah tapi kita tiga tu ya kena boleh sebagai modal. Tu. Tapi kadang ngaji hotline nanti lah tiga tu buat modal. Buat modal, lucu modal orang panggil. Modal tu wakil tiga tu lah. Ni mu dah tak lucu lagi. Tu. Ya. Deh. InsyaAllah. Tapi yang ngaji sekadar Sule Musalli Faridah. Ayah dia kata, mau hidup ponok ni, yang hidup ngaji sekadar Sule Musalli Faridah. Apa dia? Sebulan sekali sudah. Tu. Sulai mata sulai sulamuk tadi Hasyah Daud Musalli Faridah kata bukan yang ada ngaji sekadar Sulai Musalli Faridah ngano sebulan sekali sudah lepas tu dak dah yang lagu tu yang dia juga dah
Habis itu kata dia, dan kepadanya telah isyarat oleh Syekh Daud Al-Fattani di dalam kitabnya Al-Bahjatul Mardiyah, isyarat dengan tengok ni, asyara ya ada ila ya ada bi, ya ada ila tu kepadanya tu dah bagi musyarun ilai, lepas pada bi tu orang panggil musyarun bi tu, siapa dia musyid, Syekh Daud musyid. Itu mada isyarah. Kepadanya telah isyarat oleh Syekh Daud di dalam kitabnya Al-Bajatul Mardiyah, isyarat dengan katanya, kata Syekh Daud Al-Fattani rahimahullah ta'ala. Ha, ni kena buka dalam kitab ni, dia temu lagu ni, dia nakak ibarat mari tu, dia nakak sikit ya. Syekh Daud katakan no, lima masa'in, bermula lima masa'allah, tiada berlaku tu khabar. Bermula lima masalah, tiada berlaku khilaf padanya pada lima masalah tu. Reti kata sepakat ni. Tu tak berlaku khilaf, tak berlaku berselisih, tak berlaku selisih padanya pada lima masalah tu. Tak berlaku khilaf, tiada berlaku antara ulama mutaakhirin. Tu. Patu apa satu je suruh dia ajak. Yang menakar mari sekerak je. Yang kata mungkin tengoklah kita Bayatun Mardiyah muka sekian 39. 39. Oi, 39 ni ya bilang musallidah tu. Kalau sekolah ada kita Bayatun Mardiyah tak sampai 30 muka. Apa muka ya? Sikit sangat 2, 3, 4 ya. Apa bila dengan musallidah apa tu. Tu. Habis itu, maka tidak berlaku khilaf padanya antara ulama mutakhirin sekat tu. Dan adalah masail itu, adalah masalah-masalah itu, mana lima masalah ulama sepakat molek ni? Seperti yang berikut, seperti yang berikut, seperti yang lagi akan sebut. Ada pening jenis ayat lima masalah. Dia kedak hak nak baca, baca seluruh dia. Bermula menubuk ia pula sikit-sikit pun dah. Kira nak buat Aisyah pergi jalan wan dek. Tu ya masalahnya. Tu. Tak nak ajar agak sikit pasal nak buat sikit. Kena? Lepas dah. Nak lari dah. Kalau pergi marah tu jadi lewat doa. Orang mah. Buat pergi ni. Dia digemar tak takut. Oh dia mau buat pergi jalan belakang ya ni. Tak boleh juga. Lama dia tutup atas kita. Bayar juga. Ada yang dipok dah tu. Habis itu. Kata Musannif rahimahullah ta'ala, masalah yang pertama, bermula masalah yang pertama daripada lima masalah tu, apa ya? Muafiq yang berbimbang dan bergaduh iyo. Orang muafiq yang berbimbang, apa berbimbang? Bersibuk. Duk bimeh, duk sibuk. Dia sibuk istighan, dia bersibuk duk bimeh. Sibuk kata bimeh ni jadi dua lah. Bimeh, bila bimeh pak tu buat hok ni tinggal hok nung, jadi bimeh. Siap lah, ada buat hok lagi hok nung, duk ada buat hok ni, buat hok ni tinggal hok nung. Siap, siap, siap tu je lah tu, duk jadi duk sibuk tu. Tu bersibimeh jadi sibuk dan bergaduh iyo iyo muafiq. Bergaduh ni berpeker lah, berpeker, peker duk gaduh, bukan gaduh le bahasa Kedah. Kedah gaduh ni kelahi bala, duk gaduh po, duk kelahi po, duk bala po. Gaduh kita ni sibuk. Hei kawan gaduh ni, kawan gaduh ni, awak sibuk ni, kawan nak gini, gigot tu. Muafiq dia berbimbang dan bergaduh. Kok mana? Ha tengok ni. Ya ada daripada, ada dengan. Berbimbang tu daripada Fatihah.
Berbimbing yang tinggal ia daripada membaca Fatihah. An-latulin matruk. Bila istagalah ia ada bo, ada an. Lepas pada bo tu, apa panggil bolil makud. An tu alil matruk. Lepas pada bo tu amik. Lepas pada an tu tinggal. Tak say. Tu ia buat istagalah. Dua tu je. Nah. Maksudnya ada daripada, ada dengan. Kita takde mari mudah. Muapik yang berbimbing dan bersibuk dengan, jadi daripada apa nama, bimbing tu daripada, jadi tinggal ia daripada Fatihah, tinggal ia daripada membaca Fatihah, tinggal baca Fatihah. Fatihah dirinya, ini Fatihah yang wajib atas dirinya, diri muapik. Dia tak ada nak baca Fatihah lagi, tinggal tak baca Fatihah lagi, tak baca Fatihah. Padahal Fatihah wajib atas orang munafik. Oh ya dah, dia munafik wajib kena Fatihah dah. Wajib kena habis Fatihah. Tiba-tiba tak sempat baca Fatihah lagi, kena bergaduh. Gaduh dengan apa? Dok bimbang dok bergaduh tu dengan sunat. Ah tu dengan tak lep pada bimbang tu. Tinggal daripada baca Fatihah yang wajib atas diri dia. Dengan jadi apa dia? Dengan takluk pada mana ni? Takluk pada berbimbang juga. Bimbang dengan, yakni dengan melaku dan ambil. Ha tu dengan lili makhud orang panggil. Ha tu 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 kan cik cara dia. Ha cara dia. Tu. Maka dia kata dengan, yakni dengan melakukan dan ambil sunat. Ha yakni akan perkara sunat. Kau duk sibuk gaduh duk wahok sunat tu, padahal Fatihah duk wajib atas dia tak baca. Ha, muapik ada juga belah tu. Yang mari takbir Allahu Akbar tu imam duk kuliah ayuhal kafirun dah. Masa tu dia tahu kata dia tu muapik. Dia akan dah baca Fatihah. Tapi duk, kau duk wajah tu. Kalau kena baca Fatihah lalu, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim, a'udzu pun tak kena dah. Tak kena dah a'udzu tu sunat. Tak a'udz. Pakai bismillah lalu. Hak tu hak wajib. Ambil bismillah. Cepat sikit tu untuk iman nak rokok tu. Tak baca tak boleh. Wajib kena baca memuafik. Nak turut sekali kata iman tak boleh, kena habis Fatihah. Kena habiskan Fatihah. Ha, itu masalahnya. Tapi kena bimbe bergaduh dengan sunnah, dengan apa, dengan dengan perkara sunnah. Tulis pada sunnah, yakni seperti doa iftitah. Kita kata seperti doa iftitah. Kena baca wajah tu, wajah yalladhi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyriki inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lah wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahu Akbar tu imam rokok ke? Ha tu dia bila wa ana minal muslimin. Ha rokok dah datuk tu. Tapi golek kalau tu imam baca kuliah tu dah, dia tak nak bergaduh mana dah dengan iftitah. Dia tahu kata tak lama tu imam rokok dah ni. Hak masalahnya tu imam baca surah hak pesing panye, hak pesing imam ayat kerak-kerak. Dia tak tahu kata nak sub bila. Wasiqal ladzina taqaw wa siqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Ni dia pada galak. Wajah tu wajah liftaras samawati. Dia duk perasai kata tu imam ni baca lama lagi berkali ni. Tagi dia tu imam, oh lama lagi. Tok imam Yasin wal Quranil Hakim. Ha teh suruh Yasin dah tok ni. Lama lagi kali. Ha tu. Lama-lama lagi apa wajah tu. Wajah tu wajah hiya. Siapa? Tok imam wal Quranil Hakim. Allah. Hai tapi wal Quranil Hakim ni sikit lagi baru jadi masbuk dia tu. Eh. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Macam gigi. Oh, tak imam rokok. Tu dia. Siap dah kawan. Tak ada dengan hak sunat dah.
Tak boleh juga weh. Ha, sini boleh buat buat iktibar pengajaran dah bagi kita kata benda wajib kena utama dulu pada hal sunat. Sibuk dengan hal sunat sampai ketinggalan benda wajib tak boleh. Sebenarnya sunat oh belah-belah rakaat hak qada penuh-penuh dak buat lagi. Qada lah dulu, ibanyak. Duk gada beli saka, beli garam, beli ketua hotel tu. Dua hotel tak payah. Pergi kena beli jagung. Lalu kot tuai hotel. Ha ni jagung. Beli. Esok ke pula beli tepung. Ha tepung. Lusa pula ha beli roti mung. Tuai hotel buka itu nak tahu. Bawa hotel ku. Bila? Tapi make dah hal tu. Make juga. Kau ada Allah-Allah tu. Tuai-tuai you make. Begitulah Allah Ta'ala. Kita main sunat pun dia terima. Dia terima, terima. Tapi dia terima dalam keadaan dia tu. Kita berdosa buat kita tak nak bayar hutang dia. Dia tuntut semua. Pak hutang ku bila? Hutang ku bila? Tuntut hutang. Tapi dalam keadaan tu, make juga. Hama buat ku terima sah dengan rukun syarat. Tak apa, ikhlasmu dengan ku. Tahu tak tu? Rupa dia. Tapi tak bayar hutang tu suku dosa. Ha tu gaduh lah. Ya kita. Ha tu. Faham tak? Heh. Ha habis. Ni duk gaduh dengan sunat. Mako ya kata. Mako selepas pada tu. Mako ya bakal dengan mako. Ni takkib. Memang ni tertib atau takkib lah. Selalu. Mako selalu. Rokoklah oleh imamnya. Imam bagi muafiq tu. Pakai rokok lalu. Allahu Akbar. Moga ya baca sudah dah ke imam. Ya rokok. Padahal tiada membaca iyo. Jadi padahal belum membaca iyo. Ha, iyo muafiq tu. Belum membaca lagi. Baca sikap tu. Padahal tiada membaca iyo lagi. Padahal tiada membaca iyo. Iyo muafiq tu lagi. Tak baca akan fatihah. Sebenarnya lagi tak belakang jomel deh. Padahal tiada membaca ia akan fatihah lagi. Ataupun ambil lagi tak di belakang tiada tu. Padahal tiada lagi membaca ia akan fatihah. Lupa ya. Ibarat kira lah mana comel. Padahal tiada belum lagi membaca ia akan fatihah. Yang ini akan surah fatihah. Tak ada boleh mula-mula lagi. Tak ada boleh bismillah lagi. Tok Imi rokok dah. So. Atau membaca ia akan dia. Atau pada tiada membaca tu. Atau pada tiada membaca tu. Tok Imi rokok. Padahal membaca ia. Jadi telah membaca ia. Ia mufafiq tu. Membaca akan dia. Akan fatihah. Ya duk baca dah. Duk iyakah. Baru sudah buat jatuh zat ni. Lepas tu baca fatihah mari boleh sekerak. Hak zat ni. Buat jatuh sudah. Tak ada dah baca fatihah. Tu ime rokok. Hak ni. Ya buat jatuh sudah. Ya baca fatihah boleh sekerak. Tu ime rokok. Gana-gana pun kia mari. Mung tak ada fatihah. Duk gandung hak sunat. Tu ya. Nampak tu dah? Kira macam tu dah. Dua masalah tu. Atau membaca ia akan dia. Akan fatihah. Dan yang ni padahan. Tiada sempurna. Yang ni belum habis. Oleh fatihahnya. Fatihah bagi. Oleh. Padahan. Tiada sempurna. Oleh bacaannya. Itimannya. Boleh rajak pada muafiq. Boleh rajak pada fatihah. Tiada sepenuh oleh bacaannya bacaan fatihah tu. Ini bacaan akan fatihah. Faham tak dah? Baca fatihah tu. Tak sepenuh lagi. Baru iyaka je. Iyaka na'budu tu. Ini rokok. Ah, tu dia. Gaduh. Hak tu soalannya. Okay, kalau tak reti ni nak buat lagu mana? Kita tak mengaji. Masalahnya. Kalau tak mengaji bab ni. Nampak lagu mana tekah tu?
Gi dengan jadah gitu apa ni? Rasa babi gi dengan jadah. Aku tak boh. Tu rasa ikut segi. Tu. Hak tu tak leh buat kira dengan agama, tak leh lagu tu. Bertuah dah kita tu takdir ni, leduklah ilmu dah ilmu. Tu pun tak nak syukur lagi. Habis itu. Tu masalah ni lagu mana? Dia tak royak lagi. Datuk ni pun pelat, dia nanti royak sekaligus. Royak masalah semua, lepas tu royak hukum sekaligus. Moga benda ni itipuak dah. Rana-rana pun so ya hukum. Ya masalah dulu. Padahal kita kita layar ya siap bagi mereka ni. Apa? Apa hukum dia? Orang besar ni lagu mana? Tak saya oyak lagi. Ke depan. Wajib baca mati wajib habis. Saya takut boleh tinggal. Tak boleh. Sungguh eh? Takut akhir lagi. Sungguh tak? Surat kedok. Wajib baca Fatihah cu habi ke boleh ikut sekali dengan tu email lalu sebab dia tu tu orang panggil ana ada tu ana tu nak kira lah tu pegai masalah boleh tak apa pegai kemahumi dia boleh. Habis itu kedua masalahnya, masalah yang kedua daripada lima masalah yang itifaq ulama mutaakhirin di atasnya. Apa dia? Muwafiq. Yang ni seorang muwafiq. Orang muwafiq. Yang menanti-nanti ia, ia muwafiq. Duk menanti, duk tunggu-tunggu. Nanti ni tunggu lah. Menanti-nanti ia duk menunggu-nunggu. Ia, ia muwafiq tu duk tunggu. Tunggu gapoh weh. Muda semaya ke muda tunggu? Oh tunggu. Dia ada tempat sunat tunggu. Lagu tu lem semaya ni cukup. Tu. Tempat yang menanti, yang ni muafik menanti. Nanti gapo? Tunggu akan menok akan nak. Tunggu akan nak baca Fatihahnyo. Fatihah bagi muafik. Kecak lagu tu. Tunggu akan masuk yang hendak baca Fatihahnya. Dia tunggu masa nak baca Fatihah. Hei, pak kalau baca selalu tak leh kan? Tak ada apa. Bila-bila tu email nak baca Fatihah, kita pun Fatihah lagi sekali dengan dia. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Tu email Alhamdulillah, kita buat Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Ya cara, ya kita cara kita. Tak ada masalah. Tak ada masalah, hasil dah. Tapi dalam keadaan itu, tunggulah dulu ustaz. Witu ime amin lah dulu. Pakau kau baca gi Fatihahnya. Sunat tunggu dekat tu. Tunggu untuk nak dengar baca ime. Nak tewah pula dah. Ha, rupa tu ada hope sing baca derah tiga. Nak tewah ime. Ya amin dulu. Kita perhati ya apa ni. Ha tu dulu. Tunggu akan nak baca Fatihahnya. Baca bila? Tak luk pada baca. Baca tu pada seketah imam juga cek rengkah ya weh. Siaplah. Baca pada seketah imam pada nak katain pada diam sekejap oleh imam tu. Pada ketika diam sekejap oleh imam. Itu pada sekitar yang ini. Pada ketika diam sekejap oleh imam. Kok mana? Tulis itu sikit tak apa buat gini. Baca habis dulu, baca habis dulu. Nak baca Fatihah pada sekitar imam. Ya gini eh. Ya tu email lepas pada amin tu. Lepas pada tu imam amin tu sunat bagi imam duk dies ta. Sebelumnya baca surah lakun yakun hu pun celah tu tu duk dies dulu ustaz. Sunat bagi imam duk dies. Duk dies lama mana? Dies seolah agak-agak kata makmum Fatihah sudah.
Barulah kita bismillahirrahmanirrahim. Ha, ni satu juga ni dari masa kita sunat, tapi orang kita salah buat. Boleh jadi mak gaduh tak kena. Luput sunat tu bukan wajib tapi sunat. Lepas pada amin tu tak lama bismillahirrahmanirrahim wa jazurah lalu dah. Oh, tak gamuk nak buat. Awak kira gamuk orang hukum siap. Hai, kalau buat salah apa? Dia gini masalah, tak gamuk buat. Dengan sebab kalau buat tu jadi satu masalah. Ha tu lain. Tapi kalau tak gamuk buat, tapi kalau buat pun tak ada apa-apa. Ha, hak tu tak leh. Kalau tu tak gamuk buat sebab kalau kita pergi buat, takut orang pergi sok pelat. Ha, orang ni mazhab mana budak ni? Mazhab mana pula? Syiah. Itu masalah. Kalau lagu tu tak gamuk buat. Dengan sebab kalau buat takut timur fitnah. Hak tu lah, maka tak buat. Nak jago. Ha, tak ada apa. Tapi kalau kita duduk diam ustaz pun, oh, tak kata apa. Orang kampung pun, dia tak nak mula lagi dah. Eh tak? Dia tak nak kira soal dia mula lagi. Ini syiah ke wahbi eh. Ini apa lama berdoa. Dia tak kira dia mula lagi dah. Orang kampung ni, dia ikut tu email je. Kadang-kadang tu email tak baca surah penek tu. Hak tu saya masuk Allah je. Ha, hak tu mamakmu. Kenapa tak nak baca hukum siapa ni? Pekat amin tu kokok ni. Ha, hak tu jadi nak gegeh. Lagu tu kadang-kadang. Tak gitu. Ha, tak gamuk. Ha, tak leh. Tapi masalah kita, tebak tu dulu. Bek'at lagu tu ada tak ada. Lupa tu lupa. Ha, bismillah. Dah bis dah nak duduk dia apa lagi dah. Bismillah ya gida. Ha, atau bek'at lagu tu. Sunat ya duduk dia setah. Sebab apa? Ya gini. Ya nak ya diteratur malak. Teka tu imam baca Fatihah. Makmum duduk dia dengar. Teka tu imam amin. Tu imam wilalu masa sekadar baca Fatihah tu. Bila makmum amin sudah, tu imam mula bismillah baca ayat pendek. Nak wi makmum dengar. Tu teratur dia comel. Ni akhirnya makmum ni dengar Fatihah aja. Oh sedap tu imam ni baca Fatihah. Lepas tu bila amin baca surah lalu, kau nak galik dengan seorang surah tu pula. Tak ada baca Fatihah. Oh sedap. Oh kau bang tak Fatihah lagi kawan ni. Gitu masalah. Kau boleh sedap tarik masyari tengok. Ha, tu. Galik. Banyak dah galik. Yalah tak? Galik dengan surah. Tok Imam baca sedap. Sehingga, ha, tak nak baca Fatihah lagi. Eh, baca tak lagi Fatihah kawan tadi. Ah, ha, tu. Ha, tu masalah tu berbanyak. Pasti galik. Dah tak? Sebab tu kalau buat teratur lagu tu macam mana? Astah, ya kira-kira tengok bacalah hati kita agak-agak atau sudah. Ataupun ke tak sudah pun, dekat-dekat dah sudah lah. Naik lah surah ni. Ya, dia dengar. Tu seketoh imam. Sunat. Maka tu imam ni ni, tu imam ni, dia tu, baca Fatihah amin. Makmum ni dengar Fatihah tu imam. Tunggu nak baca Fatihah lagi. Teka tu imam duk seketoh lah. Kalau itu imam dah seketah tu nanti nak baca Fatihah tekah tu. Faham tak tidak? Ya sunat tunggu. Nah kita buat gini tak apa ni. Ya tak faham tu ya cekak-cekkan cara apa ni umum dak. Pada seketah imam, seketah mana sifat? Seketah yang kemudian daripada Fatihah itulah, daripada Fatihah bagi imam itulah. Kemudian daripada Fatihah yang ni Fatihah bagi imam. Nak ya, panggil. Nampak tak? Ha, buat gini dobit taruh sikit mudah-mudah cara kita. Betul seketok imam tu. Yakni makmum muafiq itu perhatikan perhati. Perhatikan bacaan Fatihah imamnyo. Bacaan Fatihah imamnyo. Duk perhati baca Fatihah imam. Untuk mendapatkan pahala sunat. Untuk mendapatkan pahala sunat. Ha tu. Ya perhati baca email untuk mendapat pahala sunat. Tu ibarat dengan tunggu tu. Tak ada. Tunggu nak baca Fatihah dia.
Sebab apa tunggu? Perhatilah dulu cak email sunat ni. Kenapa tak tu? Ha tu. Hubung lagi dan bercadang. Bercadang untuk baca Fatihah. Apabila imamnya selesai Fatihah dan berhenti sebentar, dan berhenti sebentar sebelum membaca surah pendek. Ya, duk perhati baca ayat itu imam untuk nak dapat pahala sunat. Dia turun rokok selalu. Tok Imam pun tak nanti dah. Ya Allah. Ayat-ayat itiman dua. Masalah ni. Masalah orang panggil tinggal seketah ni. Satunya, bila Fatihah sudah, dia rokok lalu. Yang kedua, bila Fatihah sudah, dia tak wicelah gapa dah. Dia baca surah lalu. Surah tu pun pendek sangat pula. Inna atayna kal kausar. Ada tinggal seketah. Kenapa tak? Tu. Ha tu. Maka kok mana nak jadi? Dan rokok ia selalu. Maka tiba-tiba imam itu meninggal, ia akan seketah itu. Dan rokok ia, ia imam tu. Rokok selalu. Apa selalu? Yakni dengan tidak baca surah pendek. Ya, ha, atau pada rokok ya. Hak ni baca. Tapi baca sikit. Tak ada lah juga lah kita ni. Deh. Atau membaca ia, ia imam membaca akan surah yang pendek. Surah yang pendek. Baca surah yang pendek. Misalnya Qul huwallahu ahad ataupun inna atainakal kautsar. Hak ni pendek sudah. Inna atainakal kautsar fasalli li rabbika walhar. Inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar. Tu dia. Kau ada tunggu nak baca Fatihah. Ya pun sudah lalu nak rokok. Ha tu. Ha tu sibuk tu. Tekah tu tu gagal tu. Gagal gano? Ha hok nu pun nak tunggu nak lalu guru-guru. Ha ni betul-betul. Hok ni tu imi rokok. Hok rokok tu hok belada. Pakar rokok tu hok selalu buat ada. Hok ni nak kacau-kacau lagi buat ada. Ha tu gagal sah tu. Satu penuh. Hok ni rokok tu, hok ni pun dikacau nak baca. Setengah orang pakai mufar rokok. Suku-suku, satu boleh tengok. Hok ni rokok, hok ni bangun, hok ni duk kacau Fatihah. Macam apa tu? Ha, tu kalau tu email tu terawak tak percaya. Terawak tak percaya. Teranak dia dihukum. Kita wak ni hukum. Fatihah tu sah dah, mayat tu sah dah. Tapi wak tu dia timur hukum. Bila timur hukum, ingat lama orang ni. Tu dia.
Lepas tu bila lepas pada semayah tu kak, lepas semayah tu paling royak. Royak hukum terasa so gini. Ha, hok siapa dia tak kena dengan hok ni, batal semayah mula. Lepas tu hok kena cara tu, ha yalah dah tu, kena dah tu dia mau kira tu. Tak apa. Royak hukum dia mau. Kalau ada timu hukum lagu tu terak. Ya. Ya masalahnya kita kena biasa dengan orang dulu. Bukan kata oh itu imam mari mana ni. Ni khabar dia mau uti lalu kat sejik orang. Uti nak uti semayah setah. Lepas tu tunggu semayah dia mohon. Nampak tu pakai tolak itu imam. Kita buat lagu tu pula. Mereka dah mau sungguh ha. Apa pula yang ni ngah tu. Mereka dah mau. Tapi kalau kita duduk orang kampung kita je kenal kita oleh dah sok-sok mau semayah molek. Saya masuk maupun untuk iman ni tak ada apa-apa. Tapi kali tu dia jadi kot mana. Ha tu nak timur hukum tu saya panggil. Ngerti tak tu dah? Terawak tengok. Kalau kita kita duduk mengajar semata-mata kadang-kadang tak ingat. Kali ni ingat lama satu masalah. Masalah hari raya tu di dalam bukit. Kita jadi tu iman. Kita jadi tu iman. Lepas tu kita nak baca tebah. Lepas tu sebelum pada tu, eh kapung suruh ayat lah tu cara kaifiat semaya. Ayat siap molek. Ayat molek. Cedah tengok mari siap dah. Rakaat pertama, takbirnya 7 kali. Sekian. Rakaat kedua, takbir 5 kali. Sekian. Ayat belakang dah. Lepas tu ayat dah juga. Kalau tu email kita takbir 7, kita turut dia. Kalau tu imam takbir lebih 8-9, kita skor dah 7 yang satu-satu turut pada lah. Kalau tu imam tak cukup, pun turut dia. Tak sebab kaca nak cukup, ha? Turut dia. Tu imam takbir pak je. Pakai pak tu, ha? Sebab kira kaca nak cukup. Turut dia. Kalau tu imam pelebih, jangan kaca turut. Dia pelebih tu, dia lupa kena, ha? Tukar 7 dia. Oh ya molek hukum. Oh. Siapa ke kalau tu imam tak baca apa-apa pun pakai tu go iyo. Tu imam tak takbir pakai Fatihah lalu dah. Pakai tu go dia. Oh ya molek. Balik tu imam pun kalau gi baca lajak bismillah dah. Ah tak ada ayat tu tak ada ayat. Bah tu geti dah. Lek kita tu imam tak ada dak ayat mengga dia mamakmu. Hukum bekat dengan email tak nak kecek bahak tu. Oh ya molek masalah tu. Lepas pada takbir. Takbir tu hati katuklah dulu berapa kali. Lupa. Allah. Lepas pada nak mula takbir tu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tak ada takbir walaupun sekali. Takbir. Rakaat mula-mula tu takbir. Timur lalu tu yang nak buat timur masalah pak ingat apa hari ni kita ada bismillah dek belakang bunyi subhanallah eh kapa ni tak kerti subhanallah semacam pada ayat dah saat ni tapi orang kapa ni rasa tak puati yang muka semari raya setahun sekali dua lepas tu rasa dah hari raya je pelik pada hak lah dia kena ada kebir tu padahal tak baca waktu tak sudah waktu tu pun tak sah. Rasa eh, ya hukumlah yang pula. Kita pun Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Subhanallah. Ha, bila dengar subhanallah, kita reti dah kata, ah, salah gapo. Tapi bukan salah. Ha, aku tak takbir. Aku tak takbir, ya Allah. Tak takbir. Tapi bagi imam, bila yang mulai masuk dah bismillah dah, tak disunatkan hunuh takbir dah. Tak disunatkan lagi takbir tu. Kalau mana takbir juga. Hai pakar tak jadi. Mula. Ha, aku tak apa. Kira cara mu. Tapi kalau masih dalam semaya. Tak boleh huno. Tak sunat kita huno. Mari takbir semula. Kalau kita mula nak bismillah dah. Dia mula masuk dari pintu dah. Nak huno tak boleh lah. Semaya ni bismillah. Soal pintu masuk ke dalam dia dah. Ha. Pakai nak huno lagu mana. Kita tu imeh. Tak sunat huno. Lek nunduk dekat. Subhanallah. Kaca lagi. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Subhanallah susu.
Maliki yaumiddin. Subhanallah. Iyyaka na'budu. Siapakah kami? Subhanallah. Allah. Subhanallah. Lepas subhanallah, lepas ada amin, sabbih isma rabbika. Subhanallah pun Fatihah boleh-boleh lah kan. Moga amin sudah Fatihah masing-masing. Subhanallah. Amin-amin sekali. Allah ya Rabbi. Lepas pada amin sudah tu, kita sabbih isma rabbika a'la. Subhanallah. Bunyi lah hujung-hujung tengah-tengah dah. Pelah. Pelah siap lah aku. Baru aku orang sakning je. Haa, tu masalah besar. Tapi dah tu yang timur masalah atas kita, tu sebagai ajaran dan ingat teh. Padahal tak salah balik kita. Semaya sunat, tak semaya pun tak apa hari ni. Tapi dia orang kapung tu nak orang kata, ya waktu tak sudah. Haa, tu orang pesen tu tak boleh. Pesen tu tu, tak gamuk boleh hak tu. Tak gamuk nak buat. Tak gamuk nak buat pun takut timu benda lah. Tak apa tu pasal tu. Subhanallah sudah. Bila rokok, Allahu Akbar tu rokok. Ha, senyap star cua-cua duk rokok sujud tu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ha, tu. Bila rakaat kedua, takbir dah lah. Tak boleh lah. Dia jadi dah lah. Ha, rakaat kedua takbir. Kebe dah Allah buat lima. Itu turuk. Turuk malah. Turuk. Rakaat yang kedua, ha, hal ataka Rasulullah rasyia gapo-gapo. Dekat nak salat tu bunyi lagi. Subhanallah. Dekat tak ibadah salat tu duduk belakang bunyi lagi. Subhanallah. Soalnya tu tak puas hati lagi. Aku tak jang soalnya kata apa. Allah ya Rabbi. You know? Makro. Takbir semula. Tapi masa tu, kalau kita nak jaga juga, tak sebegitu, kita baru tahu. Kali tak tahu, kata, oi kapung ni, yo kira siapa tak running lu. Tak ada takbir ni, satu benda hopsa. Supaya tak sah dah. Kita baru tahu di belakang hari tu. Ha, lepas pada ni, kalau lagi berlaku pula lagu tu, apa kata ya adik, main mula, jauh makro, panggil, romok semaya tu, buat uya puas hati tu. Lebih baik. Tak apa, tak jadi, tak jadi, tak jadi. Saat ni tak ada takbir lagi. Ha, mula. Oi, kapung tak apa kalau salah. Kalau, ha, tak apa, tak apa, tak apa. Semaya pula. Ha, ha tu tak apa. Hok. Tinggal takbir buku sah. Mana? Mana? Benda maya sunat tak apa. Sunat tak apa. Wajib ya tak boleh kita reti. Ingat tu ya. Jauh makruh oi panggil. Tu kena kira juga oi. Tu. Tapi nak tahu dah timu masalah ingat lama. Tu ya sebab tu buat masalah. Buat masalah bina apa? Atau membaca ikan surah yang pendek. Ha, baca surah pendek. Inna a'tayna kal kausar. Lepas tu lepas dah tu terailah. Kena bangun lalu dah. Lepas kita tak sedap duduk lah. Sebab salai ke apa sudah. Doa ke apa sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini sekia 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 rakyat dia. Tu pun tu boleh tak puas hati lagi. Tak puas hati lagi. Hari tu duduk kecek lagi. Makan boleh-boleh tupak tu. Pengen cikgu juga. Pada orang dia. Boleh-boleh duduk makan tupak dengan dia tu. Kata. Ya pelak ya boleh. Tok Khatib kata. Pelak ya boleh. Tu. Ya duduk jadi ikut tu lagi. Tu besar wei kapung. Besar. Ya. Takbir ni besar. Kalau tak cukup tu jauh tak jadi. Tu ada hukum ada siap dah. Letaklah. Tu. Hok suka je gapo. Nak wis salah dah. Subhanallah. Ada lagi tu. Okey. So okey. Ha tu jadi jadi. Kapung ya. Duk mana ya cakap tu? Ya moga kapung tu ya tak. Ya kapung tu sok-sok mo dia semaya hari raya di luar tu.
Fatimah mula di Cikgu Faisal ni buka sejik tu buat semari rayanya. Mula di kita, apa kita semua lah. Jadi cerotek tu. Jadi duk bawa semari ke apa tu. Lepas tu lepas ni lah ni tak apa. Buat cikgu-cikgu lah. Cikgu lelaki-lelaki ni je boleh buat lah. Jadi mula di masa kita. Tu pun rio star. Lek luar tu. Rana lek dalam nak pecah kan. Nak pecah kan. Nak becek kan. Ha, bukan nak becek Jumaat. Awak hari raya suku yo. Ya payah ya jauh orang tua-tua nak pergi usah. Orang tua-tua ada ada duk bokok pergi. Payah lah. Lepas tu kita buat dalam tu. Eh, kira. Baca akan surah yang pendek. Surah pendek mana sifat pada surah yang pendek? Surah yang pendek yang tidak meluasi. Iyo, iyo surah tu. Tak meluasi. Apa tak meluasi? Tak mencukupi. Tak telur. Tak memadai, tak mencukupi ia surah tu akan Fatihah. Tak meluasi akan Fatihah. Jadi akan masa untuk habis Fatihah. Ya dah. Akan Fatihah jadi akan masa untuk habiskan Fatihah. Ih surah inna a'tainakal kausar. Kalau kaca baca pun tak habis Fatihah. Tu imam baca surah inna a'tainakal kausar. Patu rokok selalu dah. Kita baru duk ihdinas sirah. Ha, ihdinas sirah. Tapi sebab apa mung bau ihdinas sirah? Sebab mung duk tunggu nak nak baca Fatihah lepas amin dia. Oh, tak ada masalah tunggu tu sunat. Tiba-tiba tu email tu pergi pelak sikit. Ke mana tak tahu dah. Kita tak ada kira. Ha tu. Ha, tidak meluah si ia akan Fatihah. Bagi muafik itu. Fatihah muafik tu. Fatihah bagi muafik tu. Apa hukum nak jadi? Itu masya Allah. Semula pula lah. Ada lagi 2-3 part lagi. Masya Allah. Ulama itipak. Lepas pada ni baru tahu hukum. Wajib kena baca Fatihah ya habis. Hak tu muafik tu. Kalau masbuk lah hai. Yang mari tu dia tahu dah. Tok Imam qul huwallahu ahad dah. Dia tahu kata diri dia tu masbuk. Dalam hal tu, dia kacau baca hak sunat lagi. Lain pula. Tak lupa hak ni. Hak muafiq ni lah. Hak ni itipuk kata membaca wabih dah Fatihah mu tu. Lepas tu, jaga molek tiga rukun yang panjang-panjang. Hak tu itipuk. Hak yang dimasaklah masbuk tu lain pula hukum. Haa. Itu semula insyaallah kita jaga semula. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u wa 'amalin la yashfa'u wa 'amalin la yurfa'u wa ilayhi yustajab. Nas'aluka 'ulumana nafi'a rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi sallallahu alhamdulillah. Allahu akbar. Artista. Apa lagi? So, anyway.